juga ditampilkan Flying Squad yang sehat berkaya mengenakan pakaian uniform yang siap satunya mempunyai fungsi unik. Mereka lah barisan harapan negara, khusus dalam tindakan serbuan melibatkan kes-kes berprofil tinggi. Mereka berniat kepedean mengajak rakyat Malaysia menjadi pesuluh bijak serta peduli dan cadang tentang kewujudan aplikasi Price Catcher. Seterusnya menghampiri pentas kenamaan ialah pancaragam Angkatan Pertahanan Awam Malaysia, pimpinan Tuan Meja Pertahanan Awam, Doktor Pertahanan Awam Afzan Ibramli dengan kekuatan Fire Rescue Tender diikuti kejuaraan operasi pasukan khas Pertahanan Awam, Special Rescue Vehicle, Communications Rescue Vehicle, Rapid Rescue Vehicle dan menyusul kejuaraan operasi darat dan air terdiri daripada Heavy Rescue Vehicle, Medical Rescue Vehicle, Light Rescue Vehicle, Special Service Rescue Vehicle.